Hari ini kita akan masak senangin steam. Ini bahan-bahan dia. Apa ni? Bawang putih, limau, cili, daun ketumbar, pati ayam, soy ikan, ajinomoto, garam gula. Ini ikan yang tengah steam. Inilah buah kuah dia. Steam. Serai letak dekat bawah ikan eh. Okey, kita tunggu dia steam dululah. Kemudian kita masukkan pati ayam. Lepas tu kita masukkan ni dengan ni. Okey, sekarang kita dah siap dia buat dia punya kuah. So kita tunggu ni je lah. Ikan je. Okay, 20 minit berlalu. Jom kita tengok ikan. Jadi tak jadi. Oh, kalau tengok gaya dah win dah ni. Okay, kita check tengok. Masih melekat. Kita biar lagi dalam 10 minit. 10 minit lagi. Okey geng. Macam dah siap. Ikan kita pun cantik je ni. So kuah kita. Ini kuah kita tadi. So kita curah lah. Okey. Okey geng. Kita tabur daun ketumbar. Okay geng, ikan steam masak limau version Thailand. Oh, okay geng, jumpa makan geng.